Tomorrow is Mother's Day. Oh my God. Oh, that Brisa. Huh. Aku nak pergi tempat lain. Pergi buat idea untuk mak lah. A few moments later. Sempat tadi beli barang untuk Mak. Rose Garden perfume. Wait. Baru 3 minit. Mak aku dah ada banyak perfume. Aduh. Ha, aku ada idea. Cepat pun. Kepada semua ibu di luar sana, selamat hari ibu diucapkan daripada TF Channel. Selamat hari ibu, Mak. Bye. Mak.